Udah di belakang sini, tak apa kita ambil gambar untuk kenangan. Okey. Tak apa nak minum? Okey, minum terus. Okey, nanti saya berkata 1, 2, 3, soccer ace terbaik. Boleh? Okey, abang boleh bawa, ready? Okey, ready? 1, 2, 3. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Orang, bermula pemain-pemain push-push on satu.